3. Baiklah, apa pandangan anda tentang bengkel asas mana? Bengkel asas semalam ni memberi kami pengalaman baru, terutama yang tak pernah ke mana-mana lah. Saya dapat belajar cara-cara untuk memanah, dan memanah ini juga sebagai salah satu sunnah Nabi Muhammad SAW. So kita sebagai umat Islam perlulah mencontohi dan mengikuti sunnah-sunnah yang disuruh oleh Rasulullah SAW. So saya amat berbangga dan saya telah memenangi tempat ketiga acara memanah. Dan terima kasih. Itu saja daripada saya. Baik tu. Dua tak boleh pakai. Pakai bentong. Donti markah apa? Kalau merah kami gaji nugget pula tu, nugget. Kalau merah. Takkan tak mau. Dia akan dapat 3 nugget, okey? Okey, ready tu. Depan. Pas boy. Okay. Kira tau.